Lepas pada dia minum Love Line ni, berbeza di apa dah tubuh dia ni banyak. Alhamdulillah. Beza-bezanya dia kata. Jadi hak pentingnya dia ni susah sikit ngaha masalah tidur tak jenera mana Kak Ina. Oh, tak lelap tidur eh, tak boleh tidur lah kira. Memang kalau berumur ni dia dah tu sikit susah nak tidur. Lagi? Ya, lebih-lebih lagi dia tengah duk fikir ha masalah buat taufik ni. Jadi terlajak fikir ya, jadi tidur tak jenera Kak Ina. Jadi kita jadi terlajak fikir kata, "Eh, esok ni nak buat gapo, nak gimana, nak dia jadi terlajak fikir. Sebenarnya tak gapo ali dia kata. Lepas tu dia lapor di Hasan melalui messenger, dia kata apabila dia minum Love Fly, masalah hatu tu tak ada, dia kata. Masalah ha, dia kata tidur cukup lah malam tu. Tidur sedap lah. Alhamdulillah. Tidur ni nikmat. Alhamdulillah. Sebab kalau tak cukup tidur, setih. Macam-macam nyakit boleh mari. Ya, betul-betul. Lepas tu, selaginya dia kata tubuh dia tu, dia orang berat badan lah. Tubuh dia lama, alhamdulillah, dia kata tubuh dia pun ringan juga. Betul, kata betul. Love life terkesan benar. Dua kali ni berarti makan lalu, tubuh ringan, tidur jenera. Saya ada cerita dia, Kak Ina. Kata tiga perkara ni nak becek tak leh. Sebab mari daripada kita minum Love Fly. Betul. Jadi alhamdulillah lah. So, dia minum dia dah tubuh rasa ringan, boleh tidur. Dah boleh tidur lah. Jadi alhamdulillah lah. Lepas tu hari ni sebelah petang kaya, dia suruh saya gisting lagi lah. Ya, sebab mak dia ha masalah cocok Kak Ina. Dia jadi tak sihat, ha masalah vaksin. Cocok. Masalah sebab vaksin Mak ya, dia ya, betul, jadi tak sihat Tak sihat, tak sihat. Jadi tak sihat. Mudah demam je mak dia. Dia kata mak dia tak sihat lah ni. Di Thailand dia orang guna vaksin apa belakang ni Pfizer Kak Ina. Pfizer. Sebelum pada Pfizer tu Astra, Sinovac. Bukan Astra Berganza Astra. Astra apa dah adalah. Tu kuat juga tu. kuat. Ya. Jadi masalah lah, di Thailand ni banyak masalah pocok ni dua jarum lah Kak Ina. Pocok maknanya tu vaksin Pocok tu vaksin. Dua kali. Ambil dua kali Kak Ina. Dua kali dah. Hasan dua kali ke tiga kali dah? Hasan sekali. Hasan baru sekali, Pfizer sekali. Yang kedua ni bermulai. Lani jadi bebas dah lah. Tak payah dah lah. Tak payah. Baru sekali baru asal Kak Ina. Nak yang dua sudah bebas dah ni, tak kena dah lah. Ya. Jadi banyak lah ni Kak Ina dengar pada air sekarang di Selatan Thai ni, dia dengan udara cuaca dah jadi demam gini. Lepas tu saya jumpanya demi payah sembuh. Jadi masa-masanya demi seminggu tak hingga lagi. Demi biasa.
Seminggu alhamdulillah dah. Jadi dengan demam biasa gini 2 minggu pun tak sembuh lagi. Kemarin adalah saya jumpa kes satu kes demam sampai 2 minggu lebih. Oh, lamanya. Lamanya Kak Ina. Kama dia deh. Demam lama dah. Oh, saya Widya Tera Love Fly 7 sudu Kak Ina. Hari yang keempat alhamdulillah. Alhamdulillah segar. Alhamdulillah segar kelik biasa. Sabik kata berkait dengan pocak jugalah. Dia sendiri pun sudah yakin. Lepas tu bukan sore Kak Ina, banyak deh ha masalah demam jadi lama, demam lama ni apabila kita give we love fly tu alhamdulillah sembuh hari yang keempat, hari yang kelima tu alhamdulillah sudah boleh bangun, boleh makan nasi. Ya Allah, kesian. Kesian. Ya. Banyak Kak Ina, banyak-banyak di sini banyak. Nyanyo dok. Ya. Kalau kita punya body tak kuat lah nak terima pocok tu, nak terima vaksin tu. Kak Ina ya. Kan? Kak Ina vaksin 3 tu. Sini mama ada 3. Pfizer belakang Kak Ina? Tak, mula-mula Sinovac, Pfizer. Oh, Sinovac, Pfizer. Kita tapi banyak lah kabar hok jumpa, hok asal jumpa ni umur jadi umur dah 45 naik ke atas lah. Masalahnya obor pocok dah tu demam 2 minggu tak kebah lagi tu, budak-budak gini tak jumpa lagi. Jumpanya 40 ke atas lah. 40 ke atas lah. Banyak dah. BN sendiri pun jumpa banyak orang dah. Hasan sendiri pun jumpa banyak orang dah. Lepas tu orang lain lagi kat kolejah, kat Salman dah. Ada jumpa banyak juga ni. Sebab banyak ke Kak Ina dengan kadar air gini ni. Apabila pokok lani ni dia mari masing-masing lah. Banyak sekali. Demil lah hak nyata cerak tu. Lepas tu di masyarakat pun nak jadi cari buca tak jumpa Kak Ina lah. Kewi hubat tu tak jadi, kewi hubat ni tak jadi, kewi hubat ni tak jadi. Tapi hospital dia tak terima sama sekali kalau kita kata buca daripada pocok. Dia kata buca daripada antibody kita. Yalah, masalahnya antibody aku kau pergi pocok, kau pergi tu jadi teruk. Kan? Ya. Yeah.